Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Salam ceria kepada semua penonton yang bersama-sama pada pagi ini 27 November 2021. Selamat datang ke webinar TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor Seri ke-18 bagi mata pelajaran vocational MPV dengan tajuk Cipta Kejayaan Pasca PTPR dan Hala Tuju Selepas SPM anjuran Unit TVET Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Yang berusaha Encik Kamarudin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan TVET, Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Yang dihormati Puan Hairul Nur Arshikin binti Harun, Penolong Pengarah TVET, Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Yang dihormati Pegawai-pegawai SISC Plus TVET Negeri Johor. Yang dihormati ahli panel webinar TIVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor Siri ke-18 pada hari ini iaitu panel yang pertama Cikgu Muhammad Rizwan bin Ali dari SMK Tengku Mahmud Iskandar merangkap Yang Dipertua Majlis Guru Kaunseling Negeri Johor panel yang kedua Encik Nur Izwan bin Musanif Project Manager Renzo Realty Sdn Bhd panel yang ketiga Encik Nazwa Najmudin bin Muhammad Nizwarudin, Technical Assistant Rapid Petronas Pengerang. Tidak dilupakan para guru yang menjadi tulang belakang webinar pada pagi ini, Cikgu Azharina bin Abu Hassan dari SMK Pasir Gudang, Cikgu Hadiah bin T. Muhammad dari SMK Datuk Penggawa Timur Pasir Gudang, Cikgu Syarizal bin Baharim dari SMK Tun Fatimah Hashim Pasir Gudang, Cikgu Zahari Afendi bin Ahyan dari SMK Datuk On Batu Pahat, Johor. Seterusnya, Cikgu Syahril Azizi bin A. Rahim dari SMK Tenang Stesen Segamat, Johor. Cikgu Nazatul Fauzani bin Muhammad Kusur dari SMK Datuk On Batu Pahat, Johor. Cikgu Nuriana binti Ismail dari SMK Bandar Baruda, Johor Baru. Dan Cikgu Daniel yang turut membantu dan menjadi tulang belakang webinar pada hari ini. Barisan guru-guru, para murid dan para penonton di mana sahaja anda menonton siaran ini secara maya. Apa khabar semua? Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala sentiasa memberikan kita segala kemudahan, sentiasa senyum, jangan stres dan sentiasa fokus untuk kita sama-sama menambah ilmu baharu pada hari ini. Terima kasih semua yang masih setia dan sudi menonton channel Unit Uh, channel YouTube Unit TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Saya mohon agar anda share link webinar ini kepada semua rakan guru MPV, para murid MPV, yang lain khususnya guru-guru dan murid MPV Negeri Johor. Amat rugi jika rakan guru dan para murid tidak menyertai webinar pada kali ini kerana kita bersama-sama panel yang sangat hebat. Bagi yang menonton di channel YouTube Unit TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor boleh tulis di ruangan komen anda dari sekolah mana atau anda dari negeri mana. Seterusnya, bagi memberkati webinar seri ke-18 pada hari ini, marilah kita sama-sama menadah tangan. Memohon agar ilmu yang akan disampaikan oleh para panel pada hari ini dapat diterima dengan mudah. Dengan ini, saya mempersilakan Ustaz Haji Hazrul Nizam bin Muhammad Sahibek, Penolong Pengarah Bahasa Jabatan Pendidikan Negeri Johor untuk membacakan doa. Dipersilakan. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wal'aqibatulil muttaqin Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Ya Allah Ya Karim, kami merafakan setinggi-tinggi kesyukuran kepadamu di atas limpahan kurnia dan rahmatmu Kau izankan kepada kami untuk berkumpul pada hari ini dalam talian program webinar TVET Peringkat Negeri Johor Ya Allah Tuhan kami, sesungguhnya kami merancang untuk melaksanakan program ini pada hari ini bagi menyatakan kesungguhan kami dalam memberi sokongan yang padu kepada warga pendidikan negeri Johor demi meningkatkan ilmu pengetahuan dan menambah kecemerlangan serta kualiti kerja dalam melaksanakan amanah dan tanggungjawab ya Allah yang munziral barakat berkatilah usaha-usaha kami mudah-mudahan dengan usaha kami permudahkanlah bagi kami khususnya yang bersama pada hari ini dalam menerima dan memahami setiap ilmu yang disampaikan serta diberikan kekuatan ingatan dalam dan kemudahan kefahaman terhadap ilmu yang diberikan. Ya Hayya Qayyum Ya Zal Jalali Wal Ikram Ya Allah kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut dan muliakanlah kami dengan ketakwaan dan indahkanlah diri kami dengan kesihatan. Ya Allah Ya Aziz kurniakanlah kepada kami jiwa yang tenang dan tenteram Hiasilah diri kami dengan sifat syukur, reda, sabar, ikhlas, amanah dan bertanggungjawab. Kau jauhkanlah daripada kami sifat ujub, riak, takabur, fitnah, mengadu domba, sangka buruk dan khianah. Ya Rashid, Ya Rahman, Ya Rahim, jika ada di kalangan kami mereka yang diuji dengan kesusahan, maka kau bantulah mereka, permudahkanlah urusan mereka. Jika ada di kalangan kami mereka yang bersedih hati, berikanlah ketenangan dan jalan keluar kepada mereka. Jika ada di kalangan kami yang sedang berhajat dengan keperluannya, maka tunaikanlah hajat mereka dan cukupkanlah keperluan mereka. Jika ada di kalangan kami mereka yang diuji dengan sakit, maka kau sembuhkanlah mereka, Ya Allah, agar dapat beribadah bersama kami. Sesungguhnya engkau lah Tuhan yang maha mendengar dan mengasihi. Ya Allah, Ya Rashid, suburkanlah sifat-sifat yang mulia dalam jiwa-jiwa kami dengan sentiasa merasa reda di atas nikmat dan rahmat yang telah dikurniakan kepada kami. Mesrakanlah di antara hati-hati kami, tunjukkanlah kami jalan yang selamat, hindarilah diri kami dari sifat-sifat mazmumah dan siramilah kami dengan sifat-sifat mahmudah. Ya Allah Tuhan kami, lindungilah kami, keluarga kami, anak-anak kami, jiran tetangga kami dan negara kami dan seluruh dunia daripada wabak COVID-19. Ya Allah sembuhkanlah mereka yang telah dijangkiti, sembuhkanlah mereka yang sedang dirawat, Ya Allah Berikanlah kekuatan dan kesabaran kepada barisan hadapan kami yang sedang bertungkus lumus, berjuang merawat pesakit-pesakit dan menerap, memerangi wabak ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Zaljal wa Ikram, sesungguhnya kami amat sedih dengan apa yang menimpa kami ini, Ya Allah. Hanya engkau lah yang maha berkuasa. Berilah kami kekuatan, Ya Allah. Berilah kekuatan agar kami menghadapi semua ini. Semoga kami dapat memperbaiki kekurangan kelemahan kami, Ya Allah. Semoga ada hikmah di sebalik jian. Semoga ada hikmah di sebalik ujianmu ini. Semoga semangin, semakin kuat keimanan dan ketakuan kami kepada-Mu, Ya Allah. Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, kami sedar banyak yang mahu engkau tunjukkan kepada kami atas musibah ini. Ampunkanlah kami, Ya Allah, jika ini adalah kemurkaan-Mu kepada kami. Jentiklah hati kami agar kami sedar akan kesilapan yang telah kami lakukan. Semoga kami sentiasa bermuhasabah diri kami. Semoga, semoga dapat diperbetulkan kehidupan kami, Ya Allah. Ya Allah jadikanlah perjumpaan program kami ini sebagai perhimpunan atau sebagai program yang dirahmati dan jadikanlah persiapan kami selepas ini sebagai perpisahan yang kau pelihara daripada bahaya dan keburukan. Allahumma ja'al jam'ana haza jama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la mayasma'una syaqiyya wa la matruda wa la mahruma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil alamin takabbalallahu minkum. Rabbil Alamin. Terima kasih kepada yang berbahagia Ustaz Haji Hazrul Nizam bin Muhammad Saibek atas pimpinan doa sebentar tadi. Semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengkurniakan kelancaran untuk webinar kita pada pagi ini. Sekali lagi saya mengharapkan agar para penonton dapat berkongsi link webinar pada hari ini dan seterusnya dapat berada bersama-sama kita hingga ke akhir webinar. Selepas satu jam webinar ini berjalan, link kehadiran akan diberikan dan jangan lupa isikan kehadiran agar melayakkan anda dan rakan-rakan guru mendapat sijil pernyataan dan seterusnya bagi rakan-rakan guru Penyertaan anda akan direkodkan dalam SPL KPM rakan guru masing-masing. Saya lihat di beberapa komen, ramai pelajar-pelajar, ramai murid-murid MPV yang telah menonton kita dan kebanyakannya dari SMK Tenang Station dan ada juga dari beberapa sekolah lain. Terima kasih diucapkan dan diharapkan anda dapat berkongsi link webinar ini kepada rakan-rakan anda dan mewar-warkan juga kepada mereka. Seterusnya, saya menjemput Encik Kamaludin bin Abu, Ketua Pengarah Kanan TVET, Sektor Pembelajaran, Jabatan Pendidikan Negeri Johor untuk memberikan ucapan beliau. Dipersilakan. Seterusnya, kita akan terus dengan program kita pada pagi ini. Okey, saya dengan ini menjemput panel kita yang pertama, Cikgu Muhammad Rizwan bin Ali yang biji pertua Majlis Guru Kaunseling Negeri Johor untuk menyampaikan motivasi beliau yang bertajuk Cipta Kejayaan Pasca PTPR. Dipersilakan Cikgu Muhammad Rizwan. Terima kasih kepada Cikgu Saidatul, moderator kita yang ceria pada pagi ini. Okey, salam ceria, salam bahagia, salam hormat, salam kasih sayang eh daripada Cikgu untuk semua. Okey, yang berusaha Encik Kamarudin bin Abu, Ketua Penolong Pengarah Kanan TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor, Puan Hairun Nur no Ashikin binti Harun, Penolong Pengarah TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor, pegawai di Jabatan Pendidikan Negeri, pegawai-pegawai uh, di pejabat pendidikan daerah, uh, guru-guru, anak-anak pelajar yang cikgu sayangi, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan ataupun sesiapa sahaja yang sedang bersiaran eh, bersama kita pada pagi ini uh, webinar anjuran unit TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Baiklah anak-anak pelajar, apabila berbicara berkaitan dengan motivasi, okey apabila berbicara tentang suntikan semangat, pasti dan cikgu yakin anak-anak pelajar tentu tertanya-tanya. Okey, dan juga anak-anak pelajar pasti tertunggu-tunggu. Apakah motivasi yang sesuai untuk diri anak-anak pelajar? Baiklah anak-anak pelajar yang cikgu hormati dan cikgu sayangi sekalian ya. Eh. Sesuai dengan webinar kita pada pagi ini cipta kejayaan. Okey, anak-anak pelajar perlu merangka dan juga merancang kejayaan anak-anak pelajar. Hari ini cikgu akan berkongsi ataupun memberi motivasi ataupun suntikan semangat kepada anak-anak pelajar khususnya anak-anak pelajar MPV yang berada di negeri Johor dan juga anak-anak pelajar MPV yang berada di luar sana. Okay, mungkin ada dari negeri Pahang, Perak, Kedah, Sabah, di mana sahaja anak-anak pelajar berada. Dan juga cikgu yakin dan percaya bukan sahaja anak-anak MPV, anak-anak pelajar yang bukan aliran MPV juga turut bersiaran bersama kita. Tahniah cikgu ucapkan ya. Okey, motivasi ni sebenarnya anak-anak pelajar adalah satu suplemen ataupun satu sumber inspirasi untuk kita bergerak dengan lebih orang kata proaktif, lebih bersemangat, emosi lebih positif. Okey, jadi hari ini cikgu akan bawa kepada anak-anak pelajar akronim perkataan berubah. Cikgu suka. Kerana apa? Apabila kita melihat kepada motivasi dia tidak lari daripada konsep perubahan ataupun transformasi diri. Jadi anak-anak pelajar, kita perlu berubah daripada satu tahap kepada satu tahap yang lain. Jadi anak-anak pelajar, jelas di sini apabila kita nak berubah, apabila kita nak memajukan diri kita, kita kena kenal who am i? Siapakah saya? Jadi mulai hari ini, detik ini, anak-anak pelajar kena tahu Siapakah anak-anak pelajar? Okey, bila anak-anak pelajar dah tahu, dah kenal siapa diri anak-anak pelajar, maka anak-anak pelajar boleh merancang ataupun boleh menetapkan matlamat untuk membawa diri anak-anak pelajar ke arah kejayaan, untuk mencipta kejayaan. Okey, anak-anak pelajar, bila kita dah tahu who am I? Ke mana aku selepas ini? Okey, ke mana aku selepas ini? Okey saya ni mengambil mata pelajaran MPV. Kita dah tahu siapa diri kita. Kita dah tahu apa aliran kita. Kita dah tahu keadaan kita. Kita dah tahu kekuatan kita. Kita dah tahu kebolehan kita. Jadi kita akan membawa diri kita ni ke arah kejayaan. Okey dan kita kena rangka ke mana aku selepas ini. Ha, sebab tadi cikgu kata, langkah yang pertama anak-anak pelajar dalam apa-apa pun kita berada, kita kena tahu siapa diri kita. Kalau kita mampu mengenali diri kita, kita akan mampu membawa diri kita ke arah kejayaan. Itu step yang pertama sebelum cikgu kupas dengan lebih lanjut. Okey, bila anak-anak dah pelajar, dah tahu siapa diri anak-anak pelajar, anak-anak pelajar akan rangka ke mana aku selepas ini. Ha, jadi anak-anak pelajar. Orang yang berjaya, orang yang berjaya, orang yang cemerlang, dia boleh merangka atau ataupun dia boleh menjangkau ataupun dia boleh uh, memikirkan apa yang akan berlaku kepada dirinya pada masa akan datang. 5 tahun akan datang, 10 tahun akan datang, 20 tahun akan datang dan so on. Jadi anak-anak pelajar, jelas di sini untuk memajukan diri kita, kita kena melakukan perubahan. Apabila bercerita pasal perubahan anak-anak pelajar, okey, cikgu suka kaitkan dengan satu cerita. Okey, pagi-pagi ni cikgu nak cerita dengan anak-anak pelajar. Okey, biar kita ni bersemangat. Okey, cikgu yakin eh anak-anak pelajar ni bersemangat pada pagi ini. Okey, unit TVET GPNJ menganjurkan webinar. Ini dah ke siri ke-18 anak-anak. Tahniah cikgu ucapkan kalau anak-anak ikut daripada siri 1 sampai siri ke-18 dan mungkin ada lagi siri-siri yang berikutnya pasti anak-anak akan teruja. Alright? Okey. Bila kita nak melakukan perubahan, cikgu suka bercerita dengan anak-anak kisah burung helang. Anak-anak pelajar, ini cikgu nak kaitkan dengan diri kita bagaimana kita nak buat perubahan. Burung helang ini adalah seekor binatang yang jangka hayatnya 40 tahun, dia akan menunggu saat-saat kematian. Kerana apa nak anak pelajar? Kalau siapa tahu, tinggalkan di ruangan cek. Kalau betul, cikgu akan bagi hadiah. Cikgu akan kontak anak-anak pelajar. Cikgu akan beri hadiah. Kerana apa? 40 tahun ini, okey, an anak-anak burung helang ini akan menunggu masa je untuk dia mati. Kerana apa? Kerana bulu dia dah berat anak-anak pelajar. Dia tak mampu lagi nak terbang. Kuku dia panjang. Paruh dia panjang. Bila paruh dia panjang, akan cucuk dia punya dada dan menyebabkan dia mati. Bulu dia berat, dia tak boleh terbang untuk cari makanan, akhirnya dia mati. Tetapi apa yang berlaku kepada burung helang, anak-anak pelajar? Dengar cikgu terangkan eh. Apa yang berlaku? Apabila di uh, saat usia 40 tahun itu, burung helang ini dia terbang ke satu bukit yang tinggi. Di mana di situ tak ada siapa-siapa. Okey, hanya ada batu-batu yang keras. Jadi burung helang ini, dia cuba cabut bulu dia satu persatu anak-anak pelajar. Sakit tak? Sakit anak-anak pelajar. Sekarang ni anak-anak pelajar berhadapan dengan cikgu. Okey, dalam talian ni. Cuba anak-anak pelajar cubit tangan kanan ataupun tangan kiri anak-anak pelajar. Sakit tak? Pasti akan rasa sakit. Ini cuba anak-anak pelajar bayangkan. Burung helang itu dia cabut satu persatu bulu. Okey, kemudian dia patahkan paruh dia. Dia laga dekat batu, akhirnya paruhnya patah. Dia cabut kuku sampai berdarah-darah. Okey, bila dah tercabut semua itu anak-anak pelajar, akhirnya dalam satu masa dengan berkat kesabaran burung helang ini, bulu baru tumbuh. Kuku baru tumbuh. Paruh baru tumbuh. Jadi burung helang ini mampu terbang lagi dalam menjangka usia 30 tahun. Tadi 40 tahun, sekarang 30 tahun. Dah 70 tahun usia burung helang itu. Apa yang cikgu nak relatekan di sini anak-anak pelajar? Burung helang ini dia berani buat perubahan terhadap diri dia untuk dia memajukan diri dia. Jadi kalau kita anak-anak pelajar tidak mampu buat perubahan dalam diri kita, kita tak akan boleh maju kita tak akan mampu untuk mencapai kejayaan. Percayalah cakap cikgu anak-anak pelajar. Kalau kita hanya pergi sekolah, balik sekolah, pergi main balik, pergi sekolah balik, pergi main balik, and then kita tak ada pun perubahan dalam diri kita. Jadi kita tak akan pergi ke mana-mana. Masa itu terbuang begitu sahaja. Sia-sia anak-anak pelajar. Jadi anak-anak pelajar, ingat anak-anak pelajar, jadilah seperti buruh lang. Hashtag jadi seperti burung helang. Okey. Ha, mulai hari ini saya nak jadi seperti burung helang cikgu. Kerana apa? Kerana saya nak buat perubahan. Burung helang itu dia berani buat perubahan. Perubahan itu memang menyakitkan anak-anak pelajar. Memang sukar. Memang payah. Tetapi kalau anak-anak pelajar berjaya melakukan perubahan itu, cikgu yakin dan percaya kemanisan pasti milik anak-anak pelajar. Jadi anak-anak pelajar, yang kedua anak-anak pelajar. Okey, anak-anak pelajar perlu ya, eh, perlu hargai. Okey, berbalik kepada perubahan tadi. Berubah. Akronim perkataan berubah itu sebenarnya banyak memberi implikasi yang positif kepada diri kita anak-anak pelajar. Okey, cikgu terangkan satu persatu. Berubah iaitu maksudnya B. B itu belajar dari kesilapan. Anak-anak pelajar Cikgu pun pernah melakukan kesilapan. Setiap insan di muka bumi ini pernah melakukan kesilapan. Tapi kita kena belajar ber daripada kesilapan itu. Takkan kita akan nak berada di takuk yang sama. Okey, kita dah tahu jalan itu berduri. Okey, kita dah tahu jalan itu berduri. Kita nak tak lalu jalan tu? Mungkin kita akan lalu jalan itu tetapi kita akan buang duri itu terlebih dahulu. Itu yang dikatakan belajar dari kesilapan. Kita dah tahu kita gagal. Kita nak ke kita gagal lagi? Kita dah tahu kita lemah. Kita nak ke kita lemah lagi? Jadi kita belajar dari kesilapan. Anak-anak pelajar dah kenal diri, dah tahu kekuatan dan juga kelemahan. Cikgu nak ingatkan pada anak-anak pelajar Okay, mulai saat ini, mulai datik ini, anak-anak pelajar. Cuba anak-anak pelajar lihat kekuatan yang ada pada diri anak-anak pelajar. Jangan lihat kelemahan. Alah cikgu, saya pelajar MPV je. Perkataan itu akan dia sebati dengan diri kita dan membuatkan kita tidak bermotivasi anak-anak pelajar. Jadi anak-anak pelajar kena tengok kelebihan anak-anak pelajar. Saya pelajar MPV, cikgu. Saya mampu menjadi pelajar yang cemerlang, cikgu. Kerana kerjaya-kerjaya di luar sana banyak yang memerlukan kemahiran, cikgu. Nampak? Bila anak-anak pelajar berfikiran sebegitu, dia akan secara automatik memberi motivasi secara dalaman. Okey, dan membuatkan anak-anak pelajar bersemangat. Kalau anak-anak pelajar, okey awak kelas apa? Contoh Cikgu Rizwan tanya. Siti kelas apa Siti? MPV je. Ha, nampak? Awak dah mempelekehkan bidang yang awak pelajari. Jadi awak tidak bersemangat. Awak tidak mampu untuk mencipta kejayaan anak-anak pelajar. Jadi bila cikgu tanya Siti, awak belajar apa? Awak bidang apa? Okey, saya uh, MPV cikgu. Ha, saya ni bidang kemahiran, cikgu. Saya dah tahu, cikgu. Nanti saya nak keluar, saya nak jadi ini ini ini. Saya nak buka kerjaya saya ini ini ini. Ha, nampak. Kita bersemangat. Kita kena bangga dengan aliran kita anak-anak pelajar. Okey, jangan kita rasa sedih. Alah oh, cikgu, saya MPV ya cikgu, tak pandai. Kawan saya kelas sains tulen dia pandai. No. Tak ada istilah pandai tak pandai. Okey. Anak-anak pelajar hebat, cekap, mahir dalam aliran anak-anak pelajar. Kita ada aliran kita. Okey? Yang sains tulen, biarkan mereka sains tulen. Yang sastra, biar mereka sastra. Yang akaun, biar mereka akaun. Yang seni, biar mereka menjadi orang yang kreatif. Kita ni MPV. Hebat. Kita ada kemahiran. Kemahiran itu yang kita nak anak-anak pelajar. Bukan sayang calang orang ada kemahiran anak-anak pelajar cikgu cukup berbangga kepada anak-anak murid yang mengambil MPV ini. Okey, anak-anak pelajar? Belajar dari kesilapan. Yang kedua, E. Okey, akronim berubah tadi ya. Eh? -E B-E-R-U-B-A-H. E itu adalah empati terhadap diri sendiri. Ah, anak-anak pelajar. Kita kena empati. Kita kena menyelami diri kita. Okey, kita kena beri perhargaan pada diri kita. Okey, kalau bukan kita siapa lagi anak-anak pelajar? Kita kena sayang diri kita anak-anak pelajar. Kita kena sayang aliran kita anak-anak pelajar. Aliran MPV. Okey, MPV itu ialah kita sebenarnya perkataan MPV itu pun cukup akronim. Cikgu memang suka perkataan-perkataan ini akronimkan dia. Kerana apa? Dia tu sebenarnya memberi satu-satu orang kata semangat kepada dalam diri kita. Okey, bila cikgu tengok perkataan MPV memanglah pe, uh, uh, pembelajaran vocational tetapi cikgu cuba ubah sikit M itu ialah mampu buat yang terbaik anak-anak pelajar M itu kita mampu buat yang terbaik P itu ada, adalah apa pilihan yang tepat untuk diri kita sebab apa cikgu kata gitu sebab kita dah tahu diri kita kita dah kenal diri kita kita dah mampu. orang kata apa dah tahu mampu kemampuan diri kita Ha, anak anak pelajar. dan v itu vocational vocational tetap di hati. Ah, ha, jadi MPV itu sangat sinonim okey dengan anak anak pelajar. Pegang itu, kena bangga anak anak pelajar. Eh, pergi ke mana-mana pun kena bangga dengan diri kita. Kena bangga dengan aliran kita. Jangan kita kata ala MPV je, MPV lah cikgu, MPV lah cikgu. Nampak kita tak tak semangat. Sepatutnya kita semangat. Saya MPV cikgu. Ah ha, bidang saya ni pasaran kerjaya sangat luas. Ah ha, nampak kita dah bangga. Kemudian anak-anak pelajar -anak R. Okey R itu raikan kejayaan diri. Bila anak-anak dah berjaya cikgu tak pernah kata Aliran MPV ini tidak berjaya. Ramai anak-anak murid cikgu, ramai insan yang berada di luar sana. Selepas ini pun ada panel akan berkongsi kejayaan aliran MPV, menjadi orang yang cukup hebat, cukup terkenal. Okey, bila dah berjaya anak-anak pelajar, raikan diri kita, hargai diri kita. Kalau kita tak hargai diri kita, siapa yang nak hargai diri kita? Jadi anak-anak pelajar, ingat anak-anak pelajar, diri kita ni aset yang utama. Okey, anak-anak pelajar kena raikan, kena bangga. Okey, sebab apa? Kita sudah mencapai kejayaan. Kita telah mencipta sejarah untuk diri kita. Seterusnya anak-anak pelajar ubah mindset. Ha, B E R U U tu ubah mindset. Bila cerita pasal ubah mindset ni, sebenarnya dia panjang. Okey, satu jam pun cikgu boleh bercerita pasal ubah mindset. Tapi cikgu ringkaskan dia. Cikgu rangkumkan dia. Anak-anak pelajar, mindset ini adalah sangat penting. Kerana apa? Kerana dia akan mempengaruhi tingkah laku kita. Haa, anak-anak pelajar. Apa yang kita kata, dia akan mempengaruhi tingkah laku kita. Apa yang kita fikir, dia akan apa? mempengaruhi tingkah laku kita. Okey, anak-anak pelajar. Untuk berubah perlu pengorbanan. Betul Nazatul Fauzani. Okey. Untuk berubah perlu pengorbanan. Jadi anak-anak pelajar. Ubah mindset anak-anak pelajar. Sentiasa bersedia. Anak-anak pelajar. Walau apapun keadaan, anak-anak pelajar perlu bersedia. Dalam tempoh pandemik COVID-19. Okey, anak-anak pelajar diarahkan untuk belajar secara PDPR. Anak-anak pelajar kena berubah. Kena ubah mindset. Jangan cakap cikgu susahnya, payahnya. Kalau anak-anak berkata begitu, itu adalah pemikiran yang tidak rasional. Emosi yang negatif. Dia akan mempengaruhi. Dan akhirnya, anak-anak pelajar tidak akan belajar. Cuba anak-anak pelajar lihat secara positif. Okey, bukan aku seorang. Satu Malaysia, satu dunia perlu belajar secara PDPR. Jadi, kita kena buat sesuatu kena ubah diri kita, kena ubah mindset kita untuk kita belajar. Kemudian anak-anak belajar kena yakin pada diri. Mindset ini kena yakin. Jangan acuh tak acuh. Yakin tak yakin. Eh boleh tak saya ni cikgu dalam MPV ni. Boleh masuk you tak cikgu. Boleh tak saya berjaya cikgu. Ada tak peluang kerjaya saya cikgu. Nampak acuh tak acuh. Kita tak yakin dengan diri kita. Boleh ke saya berjaya cikgu. Jadi kalau perasaan tak yakin ini dia akan mempengaruhi diri kita, dia akan mempengaruhi pemikiran kita, dia akan mempengaruhi tingkah laku kita. Akhirnya kita tidak boleh berubah. Perubahan itu tidak dapat dilakukan anak-anak pelajar. Kerana apa? Kerana kita tidak yakin dengan diri sendiri. Seterusnya anak-anak pelajar, kita kena kenal matlamat dan juga hala tuju kita dah masuk aliran MPV anak-anak pelajar kena tahu universiti mana yang kita boleh masuk politeknik mana yang kita boleh ceburi bidang kemahiran mana yang kita boleh masuk dan pelajari kerjaya apa yang menunggu kita di luar sana nampak tak kita dah rangka kita dah nampak kita dah plan kita punya perancangan okey anak-anak pelajar akhirnya anak-anak pelajar kita yang seterusnya jangan tangguh kerja. MPV. Okey, cikgu bagi tugasan, perlu buat segera. Sikap bertangguh ini pencuri masa anak-anak pelajar. Akhirnya kita akan ketinggalan. Sebab dunia sentiasa berubah. Kalau kita tak majukan diri kita, kita tak akan berubah. Kita tak akan maju. Kita tak akan berjaya anak-anak pelajar. Dan juga anak-anak pelajar, hindari sifat-sifat negatif. Amalkan sifat-sifat positif. Minda yang positif mampu membawa diri yang bahagia, diri yang ceria. Okey anak-anak pelajar, jangan kita rasa susah, payah, tak boleh, tak yakin, tak mampu. Perkataan-perkataan itu cuba kita ubah kepada pemikiran yang positif. Saya boleh cikgu. Saya mampu buat. Saya buat perubahan. Saya cuba sehabis baik. Nampak tak? Walaupun kita dah cuba, kita gagal, tak apa. Jangan putus asa. Anak-anak pelajar, pelajar cikgu tahun lalu tidak berjaya ataupun tidak kredit dalam mata pelajaran bahasa Melayu. Cikgu bimbing dan dia sangat putus asa. Cikgu kata, awak cuba ambil paper ulangan. Paper Julai. Ulang. Okey, dia kata tak nak. Saya tak mampu dah cikgu. Saya tak boleh. Susah, payah. Kawan-kawan semua dah berjaya. Saya kata pemikiran anda, pemikiran awak tidak rasional. Menjebakkan tingkah laku anda itu menjadi sukar untuk anda melakukan perubahan. Okey. Bila cikgu buat motivasi konsak dengan dia, bimbing dengan dia, akhirnya dia mengambil untuk makluman anak-anak pelajar, keputusan yang baru keluar ini. Okey, peperiksaan ulangan bahasa Melayu itu. Agak-agak pelajar ni dapat apa? Daripada tak kredit anak-anak pelajar. Daripada tak kredit. Dapat D. Akhirnya dapat A anak-anak pelajar. Alhamdulillah. Dapat A. Dia dapat memperbaharui keputusan CJ Pelajaran Malaysia. Jadi sebab itulah cikgu kata, gagal sekali jangan putus asa. Gagal dua kali jangan putus asa. Gagal tiga kali jangan putus asa. Jangan ada sifat putus asa dalam diri kita. Kalau kita ada perasaan putus asa, sikap putus asa dalam diri, kita tidak akan berjaya. Kita ni berbeza anak-anak pelajar. Setiap orang, cikgu anak pelajar, siapa-siapa uh, saja yang berada di luar sana, kita ni berbeza kebolehan dan juga kemampuan. Mungkin pelajar A dia buat sekali dia berjaya. Betul. Okey, tidak dapat dinafikan. Cikgu mungkin buat sekali gagal. Buat dua kali gagal. Buat tiga kali baru berjaya. Akhirnya berjaya tak anak-anak pelajar? Berjaya. Macam itu tercapai. Okay? Jangan putus asa. Ibarat kita berlari lah anak-anak pelajar. Cikgu suka ni buat akronim-akronim cerita-cerita ni. Supaya dapat relate dengan dunia anak-anak pelajar. Kalau kita berlari 100 meter. Lorong satu, lorong dua, lorong tiga sampai lorong lapan. Okey? kita ni berlari 100 meter pecut. Cikgu, tak boleh cikgu. Dia ni kuat cikgu. Dia ni laju cikgu. Saya tak mampu nak lari dengan dia. Kalau kita dah buat persepsi begitu, kita automatik dah meletakkan diri kita gagal. Jadi anak-anak pelajar, kita kena bersaing. Okey, lorong satu sehingga lorong lapan. Bila diberi pelepasan untuk berlari, lorong satu tu lari cukup laju. Kita berada di lorong lapan. Okey, kejap-kejap jatuh. Lepas tu kita bangun, jatuh, bangun, lari lagi. Akhirnya, sampai tak garisan penamat. Sampai anak-anak pelajar. Cuma kita ini sampai agak lewat daripada rakan-rakan kita. Kerana apa? Anak-anak pelajar. Kalaulah anak-anak pelajar itu diletakkan di lorong satu, cikgu yakin dan percaya anak-anak pelajar akan mampu menjuarai larian 100 meter itu. Kerana apa anak-anak pelajar? Di lorong satu itu anak-anak pelajar. Mungkin lorong dia itu adalah cantik. Rumput dia itu adalah bersih. Lorong lapan ada batu. Ada duri semalu, ada lopak air, macam-macam halangan anak-anak pelajar. Sebab itulah kita tak mampu untuk berlari dengan laju. Tetapi kalau kita mampu buat perubahan anak-anak pelajar, kita mampu berlari dengan laju. Mungkin lorong satu tu family dia kehidupan keluarganya adalah senang. Apa yang dia dapat, semua dia boleh terima. Apa yang dia nak, semua dia dapat. Tapi kita di lorong lapan anak-anak. Keluarga hidup kita pun sukar, susah. Kais pagi makan pagi. Hidup pun secara sederhana. Banyak cabaran kita anak-anak pelajar. Jadi sukar untuk kita berlari dengan laju. Tetapi kita tidak putus asa. Kita melakukan perubahan. Kita berlari juga. Akhirnya sampai tak garis sampai namat sampai. Berjaya tak? Berjaya anak-anak pelajar. Biarpun kita lambat, yang penting kita berjaya anak-anak pelajar. Jangan putus asa. Seterusnya anak-anak pelajar ya, B E R U B, ha, berubah ya. B E R U B. B yang seterusnya bertindak secara proaktif anak-anak pelajar, jangan kita nak tunggu segala arahan daripada cikgu. Kita kena proaktif daripada diri kita sendiri. Okey, kita kena buat sesuatu perubahan. Kita buat tanpa disuruh. Kita buat sesuatu tanpa dipanggil, tanpa diarah. perkara ini akan memotivasikan diri kita dan juga dapat melakar sinar-sinar bahagia untuk diri kita. Jangan kita tunggu suruh tunggu mak suruh, tunggu cikgu suruh, tunggu ayah suruh. No, anak-anak pelajar. Buang perkataan tunggu itu. Kita bertindak atas diri kita. Okay? Ha, proaktif. Buat sesuatu perkara, kita dulu. Kita. Volunteer. Kita buat. Kita. Kita. Jangan tunggu disuruh. Okay? Jangan jadi seperti pahat dengan penukul. Okay? Sekali ketuk, sekali masuk. Sekali ketuk, sekali masuk. No. Kita jadilah diri kita ini bertindak sampai disuruh. Okey, seterusnya anak-anak pelajar A. A itu adalah amalkan sikap yang positif. Okey, cikgu dah terangkan tadi eh. Kita kena sentiasa positif, kita kena sentiasa berfikiran yang baik, cakap yang baik-baik, fikir yang baik-baik, bertingkah laku yang baik-baik, insya-Allah akhirnya nanti akan datang yang baik-baik terhadap diri kita. Dan akhir sekali anak-anak pelajar H itu hargai orang lain. Anak-anak pelajar, di sekeliling kita, kita ada support system. Kita ada rakan-rakan. Kita ada guru-guru. Kita ada jiran tertangga. Kita kena hargai orang lain. Okey, kita jangan jadi orang kata sombong, angkuh, takbur. Okey, kita kena hargai orang-orang lain, kejayaan orang-orang lain. Okey, kita jangan pandang remeh terhadap orang lain. Okey, jangan pandang hina tak ada orang lain. Kita aliran MPV, kita dapat masuk politeknik diploma. Kawan kita dapat masuk sijil kemahiran sahaja di Giat Mara. Jangan pelikihkan rakan-rakan kita. Kita kena support rakan-rakan kita. Hargai mereka. Okey, kerana apa? Kalau kita berada di satu puncak yang tinggi anak-anak pelajar, kita lihat, jangan sesekali kita lihat orang yang di bawah itu adalah kecil. Okey, kerana apa anak-anak pelajar? Kerana bila kita berada di puncak tinggi, orang yang di bawah juga melihat kita yang berada di atas itu kecil. Dia tak tengok kita besar anak-anak pelajar. Dia nampak kita sayup je. Kecil je. Kita berada di atas pun, kita tengok orang di bawah pun, kita akan nampak sayup je. Kecil sahaja. Okey, anak-anak pelajar, cuba hargai orang lain. Okey, di samping hargai diri sendiri, hargai orang lain. Jangan pelekehkan orang lain. Jangan menidakkan hak orang lain. Okey, kita kena berjaya bersama-sama. Bimbing kawan yang mana mampu buat terbaik Kawan kita agak lemah, kita heret dia. Kita bimbing dia. Lari bersama-sama. Pegang tangan. Seiring sejalan. Biar kita capai kejayaan bersama-sama. Okey, anak-anak pelajar. Okey, itulah konsepnya anak-anak pelajar. Kita kena lakukan perubahan. Okey, motivasi kita, kita kena lakukan buat perubahan, kena lakukan satu tindakan yang proaktif. InsyaAllah, cikgu yakin dan percaya, anak-anak pelajar pasti menjadi pelajar yang cemerlang. Walau di mana pun anak-anak pelajar berada. MPV adalah anak-anak pelajar. Kena bangga, kena orang kata hargai aliran yang anak-anak pelajar. Seperti yang cikgu kata tadi, MPV, M, mampu buat yang terbaik. P, pilihan yang tepat v vocational tetap di hati. Jadi anak-anak pelajar, sebelum cikgu uh, akhiri, uh, cikgu punya motivasi pada pagi ini sebelum uh, panel lain akan berkongsi pengalaman-pengalaman mereka, okey, anak-anak pelajar suka cikgu ingatkan bila berkait dengan perubahan, okey, anak-anak pelajar perlu ada satu pegangan dalam diri. Cikgu ada pegangan cikgu Iaitu cikgu sentiasa berpegang kepada prinsip A, B, C. Anak-anak pelajar kena ada satu prinsip dalam hidup. Apa prinsip anak-anak pelajar? Siapa yang dah ada prinsip hidup dia? Boleh tulis di ruangan cek. Apa prinsip hidup anak-anak pelajar? Gagal sekali bukan gagal selama-lamanya. Betul. Bagus. Itu prinsip anak-anak pelajar. Apa lagi? Kejayaan milik setiap insan. Okey. Itu prinsip anak-anak pelajar. Bagus. Kita ada pegangan. Kita ada prinsip hidup. Kalau cikgu... Prinsip hidup cikgu adalah ABC. Cikgu akan berkongsi dengan anak, -anak pelajar. ABC. Apa cikgu ni? Prinsip hidup cikgu ni macam pelik je. Anak-anak murid saya selalu kata, cikgu pelik je. Prinsip hidup cikgu ni ABC. Okey, cikgu terangkan. Anak-anak pelajar. Sejak daripada kecil, okey, dan saya pun ada anak, bila kita nak menyuruh anak-anak ataupun mak nak menyuruh kita belajar masa kecil, Mak akan suruh kita baca ABC. Betul tak? Mak tak suruh baca D, baca XYZ, baca DEF, baca uh, MMN. Tak ada. Tak ada. Mak akan suruh baca ABC. Sebenarnya perkataan itu adalah sinonim dengan kita daripada kecil. Sebab itulah cikgu ambil. A e itu anak-anak pelajar ambil tanggungjawab. Prinsip cikgu Cikgu sentiasa ambil tanggungjawab. Walau apa keadaan pun, cikgu ambil tanggungjawab. Walau apa pun, cikgu tetap mengambil tanggungjawab. Okey? A, anak-anak pelajar kena ambil tanggungjawab. B. B itu adalah anak-anak pelajar bijak mencari peluang. Prinsip cikgu, peluang yang ada cikgu rebut kerana peluang hanya datang sekali. Walaupun dalam bidang MPV itu adalah peluang kerjaya anak-anak pelajar. Kena rebut, kena ikut, kena ambil. Okey, jangan kita melenggah, jangan kita tunggu. Akhir sekali C. Bila kita dah ada A, kita ada B, akhirnya kita akan dapat C. C itu adalah cipta sejarah. Sejarah untuk siapa anak-anak pelajar? Yang paling penting anak-anak pelajar, sejarah untuk diri kita sendiri. Bukan orang lain. Bukan untuk ibu bapa. Bukan untuk keluarga. Bukan untuk cikgu untuk diri sendiri. Okey, bila ada sejarah untuk diri sendiri, ibu bapa tumpang gembira, guru-guru tumpang bahagia, masyarakat tumpang ceria. Okey, anak-anak pelajar, ha jadi cipta sejarah. Konsep hidup cikgu, jadilah insan semudah ABC. Ambil tanggungjawab, bijak mencari peluang, cipta sejarah. Jadi anak-anak pelajar, jom kita lakukan perubahan dalam diri. Mulai hari ini kita berubah, anak-anak pelajar. Berubah, berubah, berubah. Jadi akhir kata daripada cikgu, jika anda takut pada sesuatu, lihatlah dan hadapilah. Sesiapa yang tidak pernah merasai kepahitan, tidak akan mengenal kemanisan. Tidak penting sama ada berapa lama kita hidup. Yang penting bagaimana keadaan kita semasa kita hidup. Tanpa perubahan, anda tidak akan ke mana-mana. Perubahan dalam diri kunci segala-galanya. Jadi anak-anak pelajar, itu saja perkongsian motivasi daripada cikgu untuk anak-anak pelajar. Jadi cikgu harap sekali lagi kepada anak-anak pelajar, hashtag Jom Ceria lakukan perubahan lakukan transformasi diri agar anak-anak pelajar mampu menjadi insan yang cemerlang dan juga cipta sejarah untuk diri sendiri yang penting anak-anak pelajar MPV anak-anak pelajar bangga dengan MPV kerana apa mampu lakukan yang terbaik pilihan tepat vocational tetap di hati sekian cikgu kembali kepada saudari moderator cikgu Saidatul Akmal Okay, terima kasih Cikgu Rizwan. Okay, satu motivasi yang sangat uh, berkesan, okay, sangat uh, deep. Diharapkan dapat meninggalkan uh, orang kata coretan, okay, meninggalkan kesan kepada hati-hati uh, para murid MPV. Baiklah I Cikgu Rizwan, uh, kita ya. ada uh, dua soalan daripada penonton, daripada pelajar penonton. Okay, Iza Kristina uh, beliau bertanya. Uh, macam mana kita nak mengelakkan anxiety dan depression lepas PDPR ni Sebab lepas PDPR terus exam trial okay, Mungkin pelajar ni dah terkejut kan Baru lepas PDPR tu nak beralih uh, baru uh, PDPC sekejap Kemudian terus exam trial okay, Macam mana cikgu? Okay terima kasih adik Iza Kristina Soalan yang cukup hebat okay Okey, saya nak tanya macam mana kita nak elakkan anxiety, depression. Selepas PDPR, kita nak terus exam, a trial. Okey, baiklah adik Iza Kristina. Sebenarnya kerisauan dan juga kebimbangan ini adalah lumrah kehidupan setiap manusia, setiap insan. Semua orang akan ada kerisauan, semua akan ada kebimbangan. Tetapi kerisauan yang melampau kebimbangan yang melampau akan menyebabkan motivasi kita akan jadi down. Kita akan jadi lemah. Kita akan tidak mampu nak memajukan diri kita. Jadi langkah yang perlu diambil. Okey, cikgu berkongsi di sini. Okey, pelajar. Bagaimana kita nak mengelak daripada kerisauan dan juga kebimbangan itu kita melakukan teknik penafasan ataupun mengamalkan pemikiran yang positif. Kita jangan sentiasa memikirkan perkara-perkara yang negatif. Alamak, PDPR susah aku tak belajar. Tiba-tiba nak exam. Kita tak akan mampu nak buat. Kita tak boleh nak buat perubahan. Bila ada stigma sebegitu pelajar kita tak boleh buat dan akhirnya bila kita menduduki di dalam dewan peperiksaan itu kita akan gagal. Kita tidak dapat buat yang terbaik. Tetapi cuba kita pandang positif. Okey, peperiksaan akan berlangsung pada hari esok. Hari pertama kita naik sekolah secara bersemuka bukan saya saja bukan aku seorang tapi kawan-kawan lain kita kena tengok skop luar daripada diri kita kawan-kawan kita mampu buat kenapa kita tak buat jadi kita buat perubahan masa masih ada jangan menunggu di saat-saat kesempitan maksudnya Izah tadi bagus dia sedar dia risau orang yang risau orang yang bimbang ini maksudnya sel-sel otak dia berhubung jadi dia dah sedar Jadi buat sesuatu tindakan Izzah buat persiapan Buat se, semampu yang boleh Seupaya yang kita mampu Jangan kita dah sedar Tapi kita tak mampu buat perubahan Kita tak nak buat perubahan Tak boleh Izzah Jadi cikgu cukup bangga dengan Izzah Kerana Izzah dah rasa Kerisauan, kebimbangan nak menghadapi peperiksaan itu Maksudnya Izzah, Izzah ni dah kenal diri dah Dah nampak dah masa depan tu Jadi buat perubahan Mindsetting itu yang paling penting. Ubahkan pemikiran daripada negatif kepada positif. Insya Allah bila kita ubah positifkan kita punya pemikiran, Izzah mampu buat yang terbaik. Okey Izzah? Jadi mindsetting itu paling penting. Kerana apa? Apa yang kita fikir itu akan menjadi kata-kata. Kata-kata itu akan menjadi tingkah laku. Tingkah laku itu akan menjadi tabiat tabiat itulah yang menentukan kejayaan kita. Wallahu alam. Cekgu kembali kepada saudara moderator. Okey, terima kasih Cekgu Rizwan. Ya sebenarnya apa pun kita perlu berbalik iaitu berubah atau ubahkan pemikiran negatif kepada pemikiran yang positif. baiklah Cekgu Rizwan, ada soalan yang kedua. Okey daripada Akmal QHR. Okay, macam mana nak mengelakkan perasaan malas dan asyik teringat kat handphone kat rumah? Yelah maklumlah masa PDPR kan selalu dengan handphone. Bila berada di sekolah sekarang ni. Okey, terima kasih pelajar. Ini adalah memang orang kata dunia pelajar ya. Dunia IT, gadget, sentiasa di tangan. Cikgu tak nafikan. Even anak cikgu pun sentiasa handphone di tangan. Ajak keluar pun dia tak nak. Dia sanggup nak mengadap handphone dia. Kerana apa? Cikgu pun tak pasti. Mungkin game ke, dia belajar ke, tapi of course lah cikgu yakin dan percaya. Bukan dia main, bukan dia belajar. Tapi dia ada di sebalik itu yang memberi keseronokan kepada diri dia. Okey, jadi anak-anak pelajar. Bila pembelajaran dah diarahkan secara bersemuka, anak-anak pelajar sebenarnya dah 2-3 bulan dah terbiasa dengan perkara-perkara yang anak-anak berlakukan -anak di rumah handphone itu dah memang sinonim, dah sebati. Kalau tak ada handphone tu boleh mati. Boleh orang kata bergaduh. Kalau data tak ada tu, sanggup minta dengan mak, sanggup tak makan duit itu untuk beli data. Itu cikgu tak nafikan. Jadi anak-anak pelajar, bagaimana kita nak hindari perasaan malas? Bagaimana kita nak menghindari perasaan-perasaan yang negatif itu? Anak-anak pelajar, berbalik kepada diri kita. Anak-anak pelajar kena kenal diri yang cikgu katakan tadi. Anak-anak pelajar kena tahu siapa diri anak-anak pelajar dan matlamat hidup anda anak pelajar. Yang paling penting anak-anak pelajar, matlamat anak-anak pelajar hadir ke sekolah. Kalau anak-anak pelajar hadir ke sekolah, anak-anak pelajar dah ada matlamat, ada arah tuju, ada tujuan yang jelas, maka anak-anak pelajar akan abaikan perkara-perkara yang tidak bermanfaat itu. Sebenarnya, anak-anak pelajar asyik teringat kepada handphone itu sebab perkara-perkara yang melalaikan anak-anak pelajar. Perkara yang melalaikan ini dia akan memang, dia akan tarik diri kita ke kancah-kancah yang tidak bagus. Dia akan melalaikan kita dan akhirnya kita hanyut. Kita tidak berjaya. Kalau anak-anak pelajar teringat kepada handphone, dalam handphone tu ada nota yang tak siap lagi anak-anak pelajar buat, bagus. Tapi cikgu yakin dan percaya anak-anak pelajar teringat kepada handphone itu whatsapp girlfriend, boyfriend yang belum reply. Okay? Yang belum balas. Sebab apa? Anak-anak pelajar ni biasalah dalam dunia anak-anak pelajar ni. Kalau dah nak tidur pun, assalamualaikum. Okay, see you tomorrow. Okay, good night. Sweet dream. Patutnya dah habis. Sambung lagi. Jaga diri baik-baik. Take care. Awak pun sama. Take care. Jumpa esok. Tadi dah good night assalamualaikum dah. Tapi bersambung-sambung lagi anak-anak pelajar. Perkara-perkara itu yang menyebabkan anak-anak jadi lalai. Anak-anak pelajar teringat-ingat perkataan atau juga perbuatan itu. Jadi bagaimana kita nak putar balik pemikiran kita, anak-anak pelajar kena wujudkan perasaan seronok berada di sekolah. Okey, bagaimana? Susahnya PDPR cikgu tak faham gangguan internet cikgu tapi ada peluang belajar belajar secara semuka ni ubah balik wah seronoknya dapat berjumpa cikgu bertemu rakan boleh tanya cikgu akhirnya anak-anak pelajar akan lupa perkara-perkara yang anak-anak pelajar rasa yang melalaikan diri anak-anak pelajar ingat anak-anak pelajar kejayaan tidak datang tanpa dicari anak-anak pelajar perlu mencari kejayaan kerana kejayaan itu milik setiap insan semua orang berhak untuk berjaya bergantung kepada diri kita sendiri wallahu alam baik terima kasih uh, atas jawapan yang diberikan oleh cikgu Ahmad rizwan diharap kedua-dua pelajar yang memberikan soalan sebentar tadi uh, dapat sedikit input bagaimana untuk berubah dan seterusnya menuju kejayaan pasca PDPR Terima kasih saya ucapkan kepada Cikgu Muhammad Rizwan bin Ali Satu motivasi yang sangat menarik Dan diharapkan dapat menaikkan semangat para guru dan murid MPV Khususnya uh, dalam masa pasca PDPR ini okay, Baiklah Uh, di sini jika di ruang komen saya dapat lihat ramai pelajar-pelajar MPV uh, telah pun join okay, uh, menonton YouTube kita. Ke okay, antaranya saya lihat dari pelajar-pelajar murid-murid MPV dari SMK Kelapa Sawit, SMK Tunku Putra, SMK Dato' On, SMK Sri Kukup, SMK Permas Jaya 2, SMK Pasir Gudang, SMK Datuk Penggawa Timur, SMK Bandar Baru Uda dan SMK Tenang Station. Okay, baiklah. Seterusnya kita akan bersama panel kedua Encik Nur Izwan dan panel yang ketiga Encik Encik Nazwa dalam satu bual bicara santai yang bertajuk Hala Tuju Selepas SPM. Orang kata tak kenal maka tak cinta. Jadi saya menjemput kedua-dua panel kita untuk Berkongsi serba sedikit pengalaman dan latar belakang mereka sebagai bekas murid MPV okay, Dengan ini saya menjemput panel kita yang kedua terlebih dahulu Yang saya dengar kabarnya uh, sedang berada dalam kereta bersebelahan dengan sawah padi ya? okay, Mungkin Cik Izzuan boleh menceritakan uh, serba sedikit okay, uh, ketika berada di sekolah eh uh, cik izwan mengambil subjek mpv apa uh, dan macam mana boleh mengambil subjek mpv ini dan sekarang uh, apakah pekerja uh, pekerjaan yang cik izwan uh, sekarang ni sedang bergiat okey uh, assalamualaikum uh, kepada uh, terima kasih kepada a uh, puan moderator uh, juga kepada semualah a uh, sektor pembelajaran netivate okay, kepada para guru juga kepada uh, semua murid lah. Uh, pelajar sekolah. Okey, uh, saya perkenalkan diri saya. Nama saya Noe Zuan bin Musanef. Okey, umur sekarang dah 33 dah. Okey, um, <coughs> saya ambil, uh, saya mula, uh, saya ambil SPM, SPMV dulu di Sekolah Menengah Kebangsaan Dato' On, Batu Pahat. Okey, saya ada perasaan juga dekat dalam ruangan komen uh, ada apa ni pelajar-pelajar daripada sekolah kebangsaan Dato' On. Okey <laughs> saya senior lah. Okey saya ambil uh, SPM pada tahun 2000, uh, 2005. Okey. Uh, kemudian saya melanjutkan pelajaran uh, ke uh, pelajaran a uh, ke Politeknik uh, Kota Melaka dalam uh, jurusan kejuruteraan awam. Kemudian saya menyambung uh, diploma a uh, kejuruteraan awam di uh, Pahang, Polisas. Uh, kemudian saya mulakan kerjaya saya sebagai site supervisor di Johor Bahru. Uh, kemudian naik site manager dan kemudian uh, saya pernah berniaga juga. Uh, Buka syarikat sendiri. <laughs> dan uh, sekarang saya <coughs> apa ni di dalam satu agensi hartanah di Johor Bahru okey uh, sebagai project manager lah okey okey terima kasih uh, cik Nik Rizwan okey baiklah sekarang kita berkenalan pula dengan panel kita yang ketiga cik Nazwan Najmudin Okey, dipersilakan Cik Nazwa mungkin boleh perkenalkan diri. Okey, dahulu ambil subjek apa dan bagaimana boleh ambil subjek MPV dan sekarang uh, apakah orang kata Cik Azwan sedang lakukan apa sekarang ni? Bekerja ataupun uh, masih belajar? Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Uh, Murid-murid MPV dan serta cikgu-cikgu yang dikasih lah uh, Nama saya Nazwa Najmudin bin Muhammad Nazruddin Saya sekarang berumur 22 tahun uh, Dulu saya ambil subjek MPV dalam hiasan dalaman asas di Sekolah Mendengar Kebangsaan Datuk Panggawa Timur uh, SPM pada tahun 2016 dan seterusnya saya uh, melanjutkan pengajian saya dalam diploma Kejuruteraan mekatronik di Politeknik Nilai Negeri Sembilan seterusnya saya bekerja selama setahun uh, di uh, Rapid Petronas, Penggerang uh, sebagai technical assistant uh, seterusnya Lepas tahun saya uh, melanjutkan pengajian lagi dalam ijazah sarjana muda uh, dalam kejuruteraan mekatronik uh, sekarang di uh, Universiti Malaysia Pahang untuk tahun yang kedua. Okey, terima kasih kepada kedua-dua panel. Okey, um baiklah untuk menja untuk meneruskan sesi bual bicara santai kita ni, saya nak bertanya kepada panel kita yang kedua. Okey, um ramai pelajar MPV Masa kini merasakan bahawa uh, kerja kursus MPV ni adalah satu beban Tetapi mereka ni kadang-kadang mungkin mereka tak sangka Ataupun tak sedar bahawa kerja kursus MPV tu ada ilmu dia tersendiri uh, Jadi bagaimana mungkin Cik Nur Izzuan boleh ceritakan Bagaimana ilmu-ilmu yang uh, semasa Cik Nur Izzuan bersekolah uh, Bagaimana ilmu ketika membuat kerja-kerja kursus itu Membantu Cik Izzuan ketika uh, belajar Dan juga mungkin sekarang ni ketika bekerja Okay. Uh, sebelum tu saya saya terlupa saya nak bagi tahu yang saya uh, masa MP, uh, saya ambil MPB dulu ialah dalam menservis uh, peralatan elektrik domestik. Okey, Berkenaan dengan soalan uh, dar, apa daripada kerja khusus tu uh, apa ni membantu kita uh, ni lah untuk sekarang ni. Okay. Um, sebenarnya kerja khusus yang diberikan oleh uh, para guru ini adalah untuk menentukan kompetensi seorang pelajar untuk memahami apa yang dipelajari. Okey, bila kita uh, berjaya ataupun faham apa yang diajar dan kita berjaya selesaikan uh, tu uh, semua tugasan itu adalah untuk mengukur kita uh, adakah kita faham apa yang uh, semua apa yang guru uh, telah ajar ataupunlah. Okey. Oh, tak maaf <laughs> saya kat dalam kereta ni. alright Um <coughs> Okey, um, walaupun saya apabila saya sambung belajar, apabila saya sambung belajar agak lari sikit. Katlah sebab saya memang memohon untuk ambil uh, elektrik tetapi dapat kejuruteraan awam. Okey, tapi alhamdulillah saya teruskan juga. Okey, saya tak tak ada nak tukar ke apa. Okey. Uh, masa dalam masa dalam uh, masa saya sambung belajar tu memang tak ada uh, ada just uh, basic lah untuk elektrik. Uh, tapi uh, tidak dalam uh, untuk apa Uh, waktu kerja. Uh, tapi apabila saya uh, masuk uh, saya setelah start kerja, saya start kerja, apa yang saya pernah belajar uh, pernah belajar dulu uh, benda tu yang saya uh, yang saya gunakan, uh, saya juga gunakan masa waktu bekerja. Uh, sebagai contoh pendawaian kan? Pendawaian elektrik. <coughs> uh, sebab uh, saya belajar saya kejuruteraan awam, saya kontrol uh, kerja-kerja dalam eh uh, civil in, uh, dalam structure, civil architect dan juga uh, ni lah electrical pendawaian. Uh, jadi dekat situ walaupun uh, dalam apa bila waktu bekerja tu eh uh, uh, masa kita belajar dulu uh, pendawaian tu uh, adalah basic uh, dan yang bila masuk waktu kerja adalah lebih advanced. Ah uh, dekat situ juga saya uh, belajar juga. Uh, saya tambah lagi pengetahuan baru uh, dan uh, saya apa panggil Uh, saya lebih, uh, saya dap, kita dapat uh, macam saya lebih kepada uh, nak nak uh, apa panggil? uh, sorry uh, nak nak menjaga kualiti kerja, menjaga kualiti kerja pekerja. Uh, jadi uh, kat situ kita uh, dapat uh, apa ni mengawal kerja kerja keseluruhan dengan lebih baiklah. lah. Uh, selain itu, uh, okay, uh, bukan sahaja, bukan sahaja apa yang kita pelajar dekat sekolah tu apa yang kita belajar kat sekolah tu habis macam tu saja sebab apa ada ada uh, yang kita pernah belajar dulu contoh uh, kalau dalam uh, mem peralatan elektrik domestik tu okey kita belajar betulkan motor contoh kipas, uh, lampu uh, dan juga uh, uh, motor kipas lampu uh, <laughs> cuba macam, macam lagi alat pemanas okey. Alright. Okey, dalam kehidupan harian kita juga. Okey, dalam harian kita juga kita gunakan benda-benda tu. Sebab apa? pelantar-pelantar uh, tu semua ada dekat dalam rumah kita, ruangan hmm. kerja kita, dekat dekat mana mana juga. Okey, bila kita ada kelebihan, apa yang kita pernah belajar, lu kita gunakan. Dan orang uh, uh, apa ni, orang nampak yang bahawa kita nih uh, banyak pengetahuan uh, bila waktu kerja, contoh dekat office tak kalah uh, takkan nak tukar mentol lampu, soket tu pun kita nak panggil teknisi apa kan. Sedangkan hmm. benda tu simple kita boleh tukar sendiri. So bos tengok kita wah. Wah baguslah kan kita kita banyak pengetahuan kita banyak benda kita boleh buat bukan dia buat kerja kat site saja kita buat dekat ofis saja tapi kita buat, boleh buat kerja lain ah ha, jadi bos kita pun nampak kita ah ha, lagi tambah sayang okey ha, macam kita dalam kehidupan kita ha, kita betulkan barang, barang dekat rumah kan ha, barang dekat rumah kan ha, isteri kita pun nampak kita wah baguslah suami aku ni ah ha, macam-macam boleh buat mak betul, saya balik kampung ni ha saya balik kampung ni eh? ha, mak mertua pun mak mertua saya umur 9 eh? ah bila mak mak ni rosak ha, lampu kat dapur ni ha saya balik pun dah macam jadi technician juga ah uh, saya betulkan macam-macam hmm. <laughs> saya tukar kan uh, itu sebenarnya apa yang kita pernah belajar dulu sebenarnya boleh digunakan walaupun mungkin ah uh, waktu bekerja kita tak gunakan tapi dalam kehidupan harian juga kita boleh gunakan uh, itu dia <coughs> Ha, satu uh, perkongsian yang menarik eh. Maksudnya uh, dari situ bukanlah bermaksud uh, ilmu yang kita dapat dekat sekolah itu akan terhenti kan? Mungkin kalau tak digunakan semasa bila kita sambung belajar Tapi kita boleh gunakan dalam kehidupan seharian Baiklah saya pun ingin bertanya soalan yang sama kepada panel yang ketiga Encik Nazwa Okay, uh, bagaimana ilmu-ilmu kerja khusus kalau sebab uh, Cik Nazwa uh, mengambil uh, subjek yang berlainan dengan Cik Izwan kan iaitu Betul. subjek hiasan dalaman jadi bagaimana subjek itu kait ilmu-ilmu uh, ketika belajar uh, membantu Cik, uh, Cik Nazwa okay, ketika, mungkin ketika bekerja atau ketika dalam uh, ketika belajar ataupun dalam kehidupan seharian em um, saya dulu ambil uh, hiasan dalaman dan sekarang dalam bidang mekatronik So itu dua bidang yang sangat berbeza, tapi ada asas-asas kemahiran yang sama yang boleh kita apply dalam bidang dua bidang ni lah. So saya rasa pengatuan dan uh, kemahiran menyiapkan kerja khusus ni uh, adalah sangat penting. Sebagai contoh. Uh, pelajar MBV, salah seorang, uh, setiap seorang akan diberi file individu Masa tu boleh feeling-feeling sikit lah, bekerja kan <laughs> Saya ingat lagi, uh, kami pelajar kena buat uh, gun chart So apa itu gancat? Chart? chart adalah macam flow kerja kami siap, uh, perlu siapkan uh, assessment tu bila minggu ni siapkan apa, minggu depan siapkan apa Benda ini sedikit sebanyak mengajar kita untuk bekerja dengan cara efisien dan menempati masa ah uh, seterusnya uh, selain itu dia mengajar kita untuk uh, keluarkan details butiran-butiran uh, dari benda-benda yang kecil hingga ke besar untuk kita siapkan uh, projek kita itulah ah uh, tu uh, saya rasa uh, kenapa uh, kerja khusus itu sangat penting ah uh, seterusnya uh, saya rasa beruntunglah uh, menjadi pelajar APV uh, Rana pada umur yang muda saya dapat uh, mempelajari ilmu-ilmu uh, tu uh, yang kita panggil project management lah hmm kita minggu ni buat apa, minggu depan buat apa and point up semua details. Uh, so saya rasa beruntung uh, untuk pelajar MPV dapat pengalaman ni dan uh, apply semasa uh, kerja ataupun bila-bila nanti. Okey, terima kasih Cik Nazwa. Okey, jadi dari situ kita boleh uh, dapat sedikit input bahawa sebenarnya uh, bila pelajar ni dah biasa menjadikan kerja khusus, mereka sebenarnya ada satu kemahiran. Mereka sepatutnya ada kemahiran untuk mengurus. Okey, uh, seterusnya saya ingin bertanya soalan kepada Cik Izwan, okey panel kita yang kedua. Okey ramai uh, murid MPV pada masa kini uh, bila mereka tu nak menyiapkan kerja khusus, mereka rasa kerja khusus MPV ni satu beban kan yelah, dan satu punca stres sebab kalau selagi tak siap, selagi itulah mereka akan dikejar kan, dikejar oleh cikgu, nah, kena stay back untuk siapkan dan uh, menyebabkan mereka ni murid-murid MPV ni tak sabar untuk bekerja sebab dengan alasan mereka ni lepas dah bekerja mereka tak perlu belajar dan tak perlu uh, siapkan lagi kerja khusus dan takkan dikejar oleh cikgu nak menyiapkan kerja khusus tadilah. Okey jadi saya uh, nak meminta pandangan uh, cik Izwan. Betul ke bila dah bekerja uh, tak lagi stres dan tak lagi akan dikejar untuk menyiapkan kerja. Okey em um, <coughs> berkenaan dengan stres Okey. Uh, stres ni kita akan habis. <laughs> Stress ni tak akan habis. Masa kita belajar kita uh, cuma hadap stres uh, kerja khusus. Uh, bila kita sambung belajar kelak uh, stres uh, dengan test, quiz, macam-macam lagi. Uh, exam lagi kan. Uh, dengan ada uh, kerja apa ni latihan-latihan yang lain. Uh, kemudian bila masuk waktu bekerja. Sebenarnya masuk waktu kerja ni lagi stres. Uh, <laughs> kita lagi stres. Contoh macam saya bila dalam uh, Uh, saya apa ni di dalam site okey saya dalam uh, saya bekerja dengan kontraktor uh, okey saya dikejar uh, oleh developer oleh bos sendiri uh, dan macam-macam lagi uh, apa ni uh, apa panggil di sekitar untuk menyiapkan satu-satu kerja uh, uh, mengikut kita punya kita apa ni jadual lah okey uh, jadi uh, kalau, apa ni Stress yang ada dekat sekolah ni sebenarnya sikit saja uh, dan sebenarnya dia bagus untuk um, membantu kita uh, kawal kita punya stres, tu kita uh, manage kita punya uh, apa ni masa dan uh, apa ni kita punya untuk menyiapkan uh, kerja khusus tu, sebab apa benda tu ni semua kali kita akan jumpa kita akan hadap juga bila kita sambung belajar dan juga bila waktu bekerja lah, okey <coughs> okey itu dia. Okey terima kasih uh, kepada Cik Izwan. Okey uh, jadi para, uh, para murid, okey jadi dekat situ uh, kita tahu lah kan, sebenarnya uh, stres ni tak akan habis walaupun kita dah tamat belajar. Lepas tu nanti bila sambung belajar dan bekerja masih lagi akan ada stres tu. Uh, baiklah saya beralih kepada panel yang ketiga, Cik Nazwa. Okey ada setengah uh, pandangan. Okay, negatif terhadap pelajar-pelajar MPV ni macam tadilah kan. Cik Rizwan, cikgu Rizwan pun kata kadang-kadang pelajar sendiri pun ada pandangan uh, rasa macam rendah diri MPV je. Okey, uh, dan mungkin kerana um, pandangan negatif ini mungkin timbul sebab mereka rasakan pelajar MPV dia adalah pelajar yang uh, yang cari masa depan. Uh, untuk sambung belajar dan juga untuk bekerja. Jadi berdasarkan pengalaman uh, Cik Nazwa, betulkah bila pelajar-pelajar ni ataupun murid-murid MPV ni dia, mereka dah ambil subjek MPV, mereka ni tiada masa depan? Uh, tak betul sama sekali and uh, soalan ni saya boleh uh, relate dengan diri saya seratus uh, peratus lah sebab masa saya dapat uh, bidang MPV ni pun saya ada uh, ada pandangan seperti ini dan orang lain pun ada pandangan seperti ini tapi Uh, saya uh, di sini nak cakap tidaklah. Sebenarnya self MPV ni yang beri anda lebih masa depan sebenarnya. Okey, saya uh, beri berikan uh, saya nak berikan contoh eh. Uh, dengan pengalaman saya okey uh, semua classmate saya yang err uh, MPV dulu dah berjaya sambung belajar dan ada yang dah kerja. Tak ada satu pun yang tercicir. Okey, saya bagi pengalaman saya pula. Tadi saya ada sentuh uh, soal kerja khusus uh, memerlukan kreativiti, fikiran kritis dan sifat ingin tahu. Uh, so kerja-kerja khusus tu boleh uh, melahirkan sifat-sifat uh, ini terhadap beri murid-murid lah. Dan saya nak tambah uh, kemahiran menyelesaikan masalah juga boleh dipelajari dengan subjek MPV ni. Selepas SPM saya sambung uh, diploma dalam kejuruteraan, mekatronik, sekarang degree Uh, saya semestinya boleh relate uh, dan apply ilmu yang saya belajar dari sekolah sampai ke IPT uh, walaupun uh, lari bidang dari seni dan kini bidang STEM iaitu science, technology, engineering and mathematics tapi kemahiran asasnya sama. So, waktu saya diploma saya nak tingkatkan lagi uh, keboleh pasaran saya. Saya sertai uh, poly skill iaitu pertandingan uh, kemahiran dalam uh, peringkat uh, politeknik lah And then saya berjaya uh, untuk peringkat seterusnya iaitu Kelayakan World Skills Malaysia dalam bidang mekatronik dan seterusnya berjaya menjadi finalis uh, World Skills Malaysia dan mendapat uh, uh, top 4 dalam seluruh Malaysia lah. Wah, uh, hebat tu. <laughs> dan selepas saya graduate dalam diploma, saya mudah untuk dapat tawaran um, uh, untuk latihan industri iaitu internship lah. And then selepas saya habis internship Uh, majikan pun nampak ada skill, ada kemahiran, ada ilmu-ilmu ni uh, dan saya dapat tawaran untuk sambung bekerja dalam syarikat yang sama yang saya jalankan ilat industri lah. Jadi saya nak katakan uh, jadi apa yang saya nak katakan semestinya pelajar MPV atau TVET memang mempunyai masa depan sekiranya anda uh, anda menggunakan dan anda apply semua ilmu yang anda belajar dari sekolah hingga ke uh, peringkat seterusnya. Okay, um berdasarkan perkongsian tadilah serba sedikit uh, dari Cik Nur Izzuan dan juga jawapan dari Cik Nazwa jadi sebenarnya kita boleh lihat yang sebenarnya uh, tak bermaksud kalau pelajar tu mengambil subjek MPV contoh katakan mengambil uh, subjek MPV uh, hiasan dalaman maka dia takkan tak bermaksud dia akan hanya boleh sambung belajar dalam aliran itu tapi boleh juga orang kata ke bidang-bidang yang lain contoh katakan Cik Izzuan uh, apa tadi, menservis peralatan elektrik domestik ok tapi kemudian sambung belajar dalam bidang kejuruteraan awam. Uh, manakala Cik Nazwa pula uh, daripada mengambil MPV hiasan dalaman. Kemudian sambung belajar dalam kejuruteraan mekatronik. Okay, bidang yang berbeza. Maksudnya dekat sini kita boleh ha nampak bahawa sebenarnya MPV ni ada masa depan. Boleh untuk sambung belajar dan juga boleh untuk uh, bekerja. Um, baiklah, uh, saya beralih kepada uh, panel yang kedua. Okay, sebelum tu saya lihat uh, komen okay, daripada uh, Riza Suriati. Okay, uh, beliau uh, komen subjek MPV adalah tiket untuk sambung belajar dan berkerjaya dalam bidang kemahiran mengikut minat-minat murid-murid. Ya. Yeah. Ini, uh, soalan saya kepada panel yang kedua. Okey, sekarang ni um, banyak bidang pekerjaan yang sebenarnya mereka mencari pekerja-pekerja yang ada kemahiran. Okey, dan um, murid MPV ni boleh dikatakan ada kelebihan lah kerana mereka ni sebenarnya banyak buat aktiviti yang hands-on uh, berbanding dengan murid-murid aliran lain. Uh, jadi soalan saya uh, berdasarkan pengalaman uh, sepanjang Cik Izzuan bekerja, uh, apa sebenarnya market? kepada pelajar-pelajar yang, ad, ataupun bakal pekerja yang ada kemahiran ni? Okay. Uh, untuk, <coughs> untuk uh, apa ni, bagi pelajar-pelajar uh, yang berkemahiran ni sebenarnya uh, apa dipanggil, majikan-majikan uh, ni lebih, uh, kepa uh, sekarang macam, uh, sekarang ni lah uh, lebih banyak uh, pelajar-pelajar baji kan inginkan pelajar-pelajar yang lebih kepada teknikal contoh daripada politeknik yang pernah belajar di politeknik ataupun ambil kejuruteraan yang lebih kepada teknikal lah okay. dan bidang-bidang bidang ni sebenarnya lebih luas macam saya sebelum ni sebenarnya saya memang lebih nak kepada elektrikal tetapi ke, dia dapat kejuruteraan awam okey dapat kejuruteraan awam tu pun teknikal jugalah okey cuma bidang tu berbeza Uh, dan kemahiran-kemahiran yang uh, yang kita ada yang uh, yang kita ada sebenarnya uh, bila saya contoh uh, saya masuk uh, saya dah, dah di dalam waktu uh, saya dah mula bekerja okey macam saya cakap tadi saya lebih, uh, lebih kepada pemantauan kualiti uh, kerja kualiti uh, kualiti uh, kerja tu jadi benda-benda tu tak perlu uh, kita nak belajar daripada awal sebab kita dah ada basic dah Okey bila bos tanya ataupun tadi uh, sebelum kita dah tahu dah peralatan-peralatan ini uh, digunakan untuk apa uh, dan barang ni digunakan untuk apa a uh, ni kan uh, dekat macam ni ah uh, untuk elektrikal okey <coughs> jadi tu adalah kelebihan yang uh, apa ni uh, dan uh, contoh uh, bila kita ada pengetahuan kerja maaf, uh, pengetahuan kerja <laughs> sorry kat dia ada orang banyak lalu lalang pula <laughs> orang orang apa pergi ke sawah buat. Okey. Ha. Okey. Uh, ya semua angkat tangan kat saya tak tahu pasal. Okey <laughs> jadi tak <laughs> apa tak apa. Uh, jadi uh, apa panggil? Uh, sorry eh saya tergagap pula jadi. <laughs> Okey uh, yang penting apa pun yang penting eh uh, majikan ni lebih uh, minat kepada pekerja yang mempunyai Uh, saya terlupa satu ungkapan ukap, uh, tu lah maknanya pelajar-pelajar yang mempunyai kemahiran tinggi yang lebih pengetahuan so bila bila dia tahu yang kita ni uh, apa dia tahu banyak uh, ni dia lebih berminat dia lebih suka lah untuk ambil kita lagi-lagi uh, waktu eh, bila duga apa kan uh, macam saya sebut temu duga, masa temu duga dulu saya masa nak mula-mula uh, kerja saya pun takut juga sebab kita ni uh, baru dan bila saya tanya-tanya, bila dengan yang, yang datang sama tu dia pernah bekerja tapi Alhamdulillah apa, uh, majikan tetap ambil kita sebab apa uh, kita tak, uh, kita pernah uh, macam pelajar-pelajar ni bila masa waktu belajar dia ada latihan industri dia tapi bagaimana kita memanfaatkan waktu kita belajar dan masa kita latihan industri tu saya, saya, walaupun saya waktu latihan industri tapi saya buat macam orang bekerja betul-betul, macam orang yang dah bekerja uh, dan Uh, sebenarnya banyak <laughs> cerita dia uh, tapi bila bila uh, nak mulakan kerjaya bila nak mulakan kerja uh, masa tengah terburu-buru tu jadi orang nampak yang kita ni uh, banyak pengetahuan uh, itu saja <coughs> Okay, Cik Zuan ada ada lagi uh, nak nak tambah mungkin? Okey kak. <laughs> Okey. Okey, uh, jadi uh, dekat, si Okey, jadi dekat situ uh, para pelajar uh, tahulah eh, sebenarnya memang sekarang ni uh, memang pelajar pekerja-pekerja uh, yang berkemahiran amat dicari oleh majikan-majikan. Uh, dan sebenarnya saya pun nak bertanya soalan yang sama kepada panel kita yang ketiga, Cik Nazwa. Okey, uh, sebab Cik Nazwa sebelum ni ada pengalaman bekerja dalam bidang teknikal kan di Rapid uh, Petronas. Okey, Rapid uh, Petronas. Jadi mungkin uh, Cik Nazwa boleh ceritakan serba sedikit uh, bagaimana orang kata pasaran, keboleh pasaran market untuk pekerja-pekerja ataupun murid-murid yang ada kemahiran ini? Uh, saya rasa jawapan saya uh, boleh hubungkait uh, hubung kait ataupun sama dengan uh, jawapan Cik Izzuan tadi bermakna latihan industri tu uh, kita memang macam betul-betul kerja and then uh, market untuk pelajar kemahiran ni banyak sangat saya sedar ni selepas saya dalam diploma lah uh, Mana majikan dia lebih uh, fokus about, Ataupun dia lebih tertarik kepada Intern-intern uh, uh, yang lebih ada kemahiran Dan pandai buat uh, satu-satu kerja lah Sebab tu uh, dia uh, mudah untuk dapat uh, tempat dalam industri And lagi satu uh, pengalaman daripada um, kawan-kawan uh, saya yang masuk a uh, wool skill tadi ataupun polish skill tadi rata-rata uh, memang uh, betul uh, pelajar yang berkemahiran ni memang ada tempat dalam industri memang uh, itu adalah satu salah satu priority uh, industri untuk ambil pelajar-pelajar yang memang uh, sedia ada berkemahiran. Uh, lagi satu pengalaman uh, rakan sekelas juga semasa diploma ataupun semasa SPM uh, semuanya mesti dapat tempat dalam industri dan saya, jadi, uh, jadi itu saya rasa dah cukup uh, untuk meyakinkan bahawa pelajar pelajar MBV ataupun TVET uh, semestinya boleh mendapat tempat uh, industri di luar sana ke okay, uh, saya rasa mungkin uh, ada uh, murid yang kurang orang kata kurang biasa dengan istilah latihan industri tu. Mungkin sama ada Cik Izwan ataupun Cik Nazwa boleh terangkan kan mungkin pelajar ni tertanya apa latihan industri tu? Hmm saya boleh lah. Uh, latihan industri uh, ataupun internship yang kita biasa kita dengar adalah uh, latihan industri di mana selepas anda belajar uh, selama 5 sen contohnya eh uh, maksudnya 2 tahun setengah pengajian uh, dalam college dalam kampus seterusnya uh, untuk semester yang terakhir anda perlu menjalankan latihan industri di mana anda perlu uh, macam betul-betul kerjalah lepas kita habis 5 sem itu 5 semester itu kita kena uh, apply uh, untuk kerja tapi dalam position internship uh, latihan industri dan selepas uh, anda Uh, dipilih untuk syarikat tu anda perlu interview pula sama ada syarikat itu betul-betul uh, nak uh, kan anda untuk bekerja dengan mereka ataupun tidak dan apa yang uh, kami uh, seperti pelajar TVET ni ada uh, langkah harapan ialah kami pelajar berkemahiran dan syarikat-syarikat ni semestinya uh, mencari pelajar-pelajar seperti ini untuk bekerja dengan mereka jadi uh, itu adalah salah satu definisilah untuk latihan industri di mana anda perlu bekerja dengan mereka uh, dengan tempoh-tempoh tertentu untuk uh, layak mendapat sijil diploma anda. Okey terima kasih uh, Cik Nazwa. Okey uh, di sini ada seorang uh, penonton kita bertanya soalan kebiasaannya orang yang ada kemahiran ni starti gaji dia berapa? pelajar ni ialah kan kita dah cerita tentang hala tujuh selepas SPM. Mungkin mereka ni sebenarnya tertanya-tanya. Kan murid-murid ni tertanya starting gaji kalau bagi pekerja yang ada kemahiran ni berapa? Jadi mungkin uh, salah seorang panel uh, mungkin Cik Nur Izwan boleh jawab berapakah starting gaji pekerja yang ada kemahiran ini? Okay um, ikut pengalaman saya lah tapi sebenarnya uh, untuk kemahiran ni eh uh, teknik uh, teknikal lah. Dia beza contoh macam literik eh uh, macam kejuruteraan awam. Macam saya lebih kepada project saya uh, dia mengikut uh, dia ikut uh, walaupun kita apa ni dia? dia akan ikut uh, tahun bekerja tu kebanyakan ni bila lagi lama bekerja dia akan lagi lagi tinggi sebenarnya contoh uh, posisi saya uh, masa tu site uh, site manager walaupun uh, apa tu uh, uh, saya dah uh, saya baru kerja ah uh, macam contoh yang yang seorang lagi dalam apa dia panggil dah lama ah uh, macam hmm. dia di baru asst uh, supervisor gitu dia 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 bergaji dia kadang-kadang lebih tinggi kadang-kadang sama dengan kita ah uh, tapi ah hmm. uh, kebanyakannya uh, untuk bagi technical ni ah uh, masa saya starting kerja dulu 2000, 2000 uh, 2012 2012 lepas saya, saya saya grad dulu saya dah saya starting gaji saya dah sibuk lebih dah basic ah uh, si hmm. bubi, uh, si bubi. tapi sekarang sebenarnya dah kalau kejuruteraan awam ni kebanyakan kan dah 2000 lebih ah uh, tengok tengok company lah kalau kita ambil company yang kecil mungkin uh, gaji tu mungkin rendah ah uh, saya saya tak mungkin tak tahu lebih macam yang untuk pakai electrical uh, untuk apa pasal gaji sekarang berapa uh, tapi kejuruteraan awam dia agak berbeza sikit kadang ah uh, lagi lama kerja dia dah, lagi lagi tinggilah ah uh, macam tu so <coughs> uh saya nak bertanya soalan yang sama pada Cik Nazwa sebab sebelum ni Cik Nazwa pun pernah bekerja di Rapid Pengerang kan. Jadi, ha, mungkin pelajar ni macam tertanya berapa starting gaji tu. Uh, starting gaji tu uh, sangat depend lah uh, depend pada syarikat tu dan apa tas yang anda perlu buat lah. Uh, jadinya kalau sangat berkemahiran um, Uh, dan kalau portfolio anda tu macam uh, power lah memang berkemahiran tu uh, Dia boleh cecah 3000 juga uh, Dan starting tu boleh 2000 macam Encik Kiswan kata uh, Kalau dapat uh, masa interview tu, kalau dapat uh, meyakinkan Meyakinkan majikan yang anda memang sangat kemahiran Dan boleh lepas soalan-soalan teknikal yang akan dia bagi uh, Boleh demand lah hmm at the end of the day, uh, dia sangat, sangat depends kepada uh, apa yang anda naklah Okey jadinya uh, untuk menjawab uh, soalan ni saya rasa uh, lebih tepat kalau uh, mengikut kepada mungkin mengikut pada syarikat, mengikut pada bidang dan kemahiran yang ada bagi, uh, bagi seorang pekerja itu Okay, baiklah, uh, begitu hangat perbincangan webinar kita pagi, pada pagi ini Hingga kita pun tak sedar bahawa kita uh, sudah hampir ke penghujung uh, webinar ini Mungkin uh, saya berikan dalam tempoh 2-3 minit kepada uh, kedua-dua panel kita uh, Encik Izzuan untuk memberikan sedikit nasihat kepada adik-adik MPV Yang mungkin uh, orang kata sedang uh, mengasah minat supaya lebih cintakan uh, subjek MPV ni. Okay, uh, saya persilakan mungkin panel yang kedua dulu, Cik Izwan, saya persilakan. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> uh, jangan kita rasa uh, yang kita ni, kita kelas rendah ke apa benda ke ataupun ambil vocational ni uh, kita ni macam biasa saja. Wah, jangan uh, apa ni? Uh, abaikan apa perspektif orang apa yang orang fikirkan apa yang ada, yang kita sendiri fikirkan kita rasa kita tak boleh nak pergi jauh ke di uh, sebenarnya tidak even dia dekat kelas atas pun dekat kelas uh, paling uh, tinggi pun apa-apa apa kos -apa, uh, uh, apa pun uh, sebenarnya kita ni semua sama dan yang menentukan lepas kita uh, kita dapat uh, usul kita untuk dapatkan untuk dapatkan apa Uh, apa ni keputusan SPM tu yang terbaik. Uh, Alhamdulillah saya punya MPV A. Okey. Uh, lepas tu bila uh, apa nama Bila kita dah melangkau uh, alam uh, apa ni belajar dan uh, apa ni uh, bekerja. Kita akan kita akan lihat kita akan jumpa kawan-kawan kita balik yang masa dekat sekolah dulu ada yang walaupun kalau kat atas atau dia tak yang dia tak bernasib baik tak dapat sambung belajar sebenarnya rezeki ni masing-masing sebenarnya berbeza. Uh, so kita ada usaha kita Uh, apa ni usaha kita uh, untuk untuk uh, untuk lulus untuk berjaya untuk kita ada target kita pada masa akan datang insyaallah kita akan kita akan berjaya uh, kalau boleh uh, positif uh, abaikanlah apa orang <guruh> orang fikirkan kamu sebenarnya APV ni apa yang sebenarnya apa yang anda belajar sekarang ni uh, anda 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 apa ni amat beruntung sebenarnya okey uh, sebab memang bagi saya beruntunglah uh, saya pun bersyukur Uh, saya pun kalau boleh saya sebenarnya kalau boleh saya nak sambung belajar dapat elektrik tapi padahal itu pilihan pertama saya tapi saya tak dapat hmm. <laughs> uh, jadi dapat kejutan awam <laughs> tapi tak apa uh, jadi saya tetap teruskan uh, itu rezeki rezeki saya jadi saya terpaksa saya nak tahu market saya bila saya ambil kejutan awam ni apa dia selepas ni uh, macam itu Okey. jadi kita kena tahu uh, kita kena uh, apapun kita kena positif belajar teruskan apa yang cikgu bagi kerja kursus tu sebenarnya kita anggap sebenarnya itu sebenarnya mudah kita jangan terlalu kita fikir sebenarnya benda tu tak susah mana pun bila kita waktu bekerja waktu bekerja nanti kita belajar lagi sebenarnya banyak lagi kuasa kita belajar ada lagi banyak lagi susah sebenarnya okey jadi itu saja <laughs> okey uh terima kasih kepada uh, nasihat dari Cik Nizwan kepada adik-adik MPV. Okay, Baiklah seterusnya saya minta uh, panel yang ketiga Cik Nazwa uh, sila berikan sedikit nasihat kepada adik-adik hmm. MPV ini yang mungkin uh, sedang dah. menonton kita kan. Hmm. Uh, nasihat saya uh, kalau nak tahu masa first saya ambil uh, ujian pertama untuk subjek MPV ni saya hampir gagal. Saya dapat D atau E lah sebabnya saya memang uh, kurang sikit tapi lama kelamaan uh, dengan bimbingan cikgu saya cikgu DR ah, yang dapat menirak, menarik minat saya terhadap bidang ni and then saya tukar mindset saya yang a uh, ni bukanlah satu disadvantage tapi adalah satu uh, kelebihan untuk uh, kita dan uh, saya mulalah uh, research tentang hiasan dalaman yang baru kenapa orang ni pilih itu kenapa orang ni pilih ini dan Automatik dia melahirkan uh, sifat ingin tahu dalam diri kita dari situ saya berusaha dan dapat tinggalkan lagi markah saya dalam ujian dan akhirnya berjaya uh, dapat A untuk uh, subjek MPV dalam SPM lah. uh, selain itu apa yang saya belajar dalam subjek MPV di sekolah uh, bantu meletakkan saya satu langkah hadapan berbanding pelajar lain dalam mencuba di bidang kemahiran uh, tidak kira uh, di IPT ataupun bekerja jadi Uh, adik-adik berbanggalah menjadi pelajar TVET dan gunakan dan apply semua ilmu yang ada dan akan ada mulai sekarang seperti yang Encik Guru Rizwan katakan yang awal tadi jangan cakap kita ni pelajar MPV je cakap kita pelajar MPV tau ha. tukar je tu kepada tau, kita pelajar MPV tau ha. so confident dengan diri sendiri so saya nak cakap uh, skills for a brighter future kemahiran untuk masa depan yang lebih cerah dan no human is limited tiada manusia yang terhad jadi uh, bersungguh-sungguh dan confident dari, uh, pada diri sendiri uh, supaya kita dapat berjaya pada masa akan datang. Okay, terima kasih uh, de, atas uh, kepada Cik Nur Izzuan dan Cik Nazwa atas nasihat yang diberikan. Okay, uh, sedikit intipati uh, nasihat daripada kedua-dua panel kita tadi. Okay, uh, ilmu ataupun kemahiran yang ada. Okay, masa subjek ke, uh, yang dipelajari dan dalam saja MPV ni sebenarnya uh, um, boleh membantu pelajar uh, dalam uh, sambung belajar dan kemahiran itu sebenarnya uh, tak orang kata tak terhad. Okey uh, dalam uh, ketika sambung belajar malah boleh juga uh, digunakan uh, dalam Kehidupan seharian seperti Cik Izzuan cakap tadi lah kan bila balik rumah atau bila di office, kan aa, tolong betulkan mentor lampu bila balik rumah mertua pun mertua minta tolong. Okay. Jadi sebenarnya dekat situ kita tahu yang sebenarnya kemahiran ataupun pengetahuan ketika belajar di sekolah ini tidak bermakna itu hanya digunakan di sekolah sahaja. Okay, uh, terima kasih saya ucapkan kepada ketiga-tiga ahli panel kita kerana sudi hadir dan sudi berkongsi pendapat dan pengalaman masing-masing pada hari ini. Moga apa yang kita dapat hari ini tidak sekadar akan meningkatkan motivasi para murid dan guru, malah akan terus meningkatkan kesedaran kita dan motivasi kita untuk terus melakar kejayaan dalam bidang MPV ini. Oke, okay, izinkan saya uh, untuk menyampaikan uh, serangkap pantun. Dari mana Asalnya usah diusul, molek budinya menambat hati. Dua tiga bicara salah tersasul, jangan dibawa ke dalam hati. Saya mewakili webinar TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor siri ke-18 merakamkan penghargaan. Terima kasih kepada semua di atas kesudian meluangkan masa menonton pada pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe untuk sama-sama mendapatkan perkembangan serta informasi terkini dari channel YouTube Unit TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Pautan kehadiran telah dipinkan dalam ruangan chat channel YouTube Unit TVET Jabatan Pendidikan Negeri Johor dan link tersebut akan dibuka selama 30 minit selepas tamat webinar ini. Maka diharapkan anda tidak lupa untuk mengisi kehadiran untuk mendapatkan sedia penyertaan dan juga bagi rakan-rakan guru Kehadiran anda akan dicatat SPL, KPM, rakan guru masing-masing. Sekian saja dari kami, uh, AJK Webinar TVET uh, Siri ke-18. Sekian, wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.